Buatlah amal jahat untuk pergi ke neraka tu. Sekadar mana boleh sobat atas neraka. Mung sobat boleh banyak mana, buat amal banyak tu. Kalau sobat banyak, buat banyak maksiat tu. Kalau sobat sikit, buat sikit jadi maksiat tu. Kalau masa tak boleh tahan neraka, jangan buat maksiat tu. Dia pahal kot tu. Itu dia. Pada MK kata, ni babo kata. Pada MK kata, buatlah amal ke neraka tu kalau mau nak mapuh ke. Dia kejek kot tu. Ni kita dah habis sikit. Kalau mau nak mapuh ke, buat amal lah neraka. Kalau nak mapuh, mapuh dan mapuh lagi. Ni dia bukan suruh dak. Gila kena mapuh ke. Tu gila tu. Bukan suruh gi kalau kecek lagu tu. Eh. Gi, kalau nak mapuh lagi. Kalau nak mapuh. Bukan suruh gi kalau gitu. Lari.